Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita proceeding hari kedua, hari ketiga dan terakhir, dan sebagaimana kita tahu dengan penuh surprise, dia sangat ringkas. Saya tak sempat panah lagi. Tak sampai sejam pun, saya rasa dah tak sampai sejam. Sesi soal balas terhadap Ustaz Syarhan. Dan kalau kita tengok tadi, sebenarnya sebahagian besar soal balas dia tu tidaklah syak kepada kes. Dan saya melihat bahawa Ustaz Syarhan dapat jawab dengan sangat baik, khususnya tentang dia yang relevan tadi ialah masa 355 tu lah. Nampak Ustaz Syarhan terlalu berlapik, patut cakap je DAP tu dia punya motifnya nak gagalkan, nak sabotage 355. Tapi maknanya dah sampai maksud bagi kita apa yang ni. Jadi kesimpulannya, saya rasa soal balas oleh Peguam Sankaran 9 tidak memberi kesan tak ada kesan langsung, dan insya-Allah kes pembelaan akan kukuh. Dan proses seterusnya ialah kami akan transcribe nota perbicaraan yang dua hari ini. Dia direkodkan oleh sistem mahkamah, nama dia sistem CRT. Dia ada video, dia ada audio. Jadi kalau siapa nak bantu tim Peguam untuk transcribe itu, sila ke depan. Sebab part itu memang kalau saya sangat lemah. Sebab kita kena sangat teliti. Kita akan sediakan itu. Mahkamah peruntukkan sampai 19 Oktober. Dua minggu kan? Selepas itu, kami akan memfailkan hujahan secara serentak dengan pihak plaintif, iaitu pada 29 November. Akan difailkan melalui sistem e-filing dan tiada tarikh mahkamah. Kemudian untuk jawab hujahan itu pada 4 Disember. Bukan 4 Disember, sebelum tu lagi. 28. Adalah, saya pun tak ingat tarikh. 4 Disember itu adalah tarikh dia panggil klarifikasi. Maknanya hakim akan bersidang semula dengan lawyer untuk melihat hujahan. Maknanya kalau hakim ada rasa tak jelas dengan isu yang kita hujahkan, hari itu dia akan tanya dan dia minta supaya lawyer akan buat hujahan, sama ada ringkasan ataupun kita nak highlight poin-poin yang dirasakan penting. Jadi hari itu kalau nak hadir boleh hadirlah. Kalau tak nak hadir pun tak apa. Jadi tidak melibatkan sebarang keterangan saksi. Dan pada hari itu baru kita akan tahu bila keputusan akan dibuat. Jadi kita akan tahu tarikh keputusan pada 4 Disember. Mungkin biasanya dalam 2 minggu, 3 minggu selepas tarikh klarifikasi. Jadi berakhirlah sudah kita punya proceeding daripada Januari. Dan saya bagi pihak pasukan Peguam Bela, terima kasih kepada sokongan yang sangat padulah sehingga tak muat mahkamah. Jarang saya boleh melihat sokongan macam ni. KP pun turun. Pimpinan PAS Selangor pun turun memberikan sokongan. Pada pihak kami itulah yang terbaik yang boleh kami lakukan. Kalau ada kesilapan, kekurangan ataupun prestasi lawyer tidak sampai kepada jangkaan, kami minta maaf banyak-banyak. Dan apa yang penting pada kita semua ialah teruskan berdoa. Terus, sebab defamation ini, kes defamation ni dia hanyalah seni menafsirkan perkataan. Ada kadang-kadang makna pada kita tu makna biasa, tapi pada setengah orang makna dia tu bersifat fitnah. Dia punya beza tu sangat nipis, senipis kulit bawang. Saya tak berani jangkakan apa-apa, tapi saya percaya kalau kita buat yang terbaik, ikhtiar dan berdoa dengan sebetul, insya-Allah kita akan beroleh kejayaan. Terima kasih.
KP ada ni, bagi KP dulu. Sepatutnya dua kata dia last. Anak pengerusi yang tak kena ikut anak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertamanya saya mewakili Dewan Pemuda PAS Malaysia mengucapkan terima kasih kepada semua rakan-rakan yang hadir sepanjang tiga hari kita berada di sini bagi memberikan sokongan kepada Fadil Ustaz Syarhan yang merupakan sahabat baik saya, dan beliau sekarang ini menjawat jawatan sebagai pengarah pasti Dewan Pemuda PAS Malaysia. Tinggal lagi, saya dah tengok dah bagaimana kerja buat rakan-rakan kita daripada pihak Luham dan juga Juham yang bersungguh-sungguh pagi petang siang malam untuk menyediakan kes ini. Dan hasil daripada pemerhatian saya semalam pun, saya lihat bagaimana lawyer kita telah pun membuat yang terbaik. Jadi sekarang ini urusan selepas pasca daripada pembicaraan, penyediaan dokumentasi, dan kita yakin juga insya-Allah akan disediakan dengan baik dan komprehensif oleh pihak kita. Cuma saya minta rakan-rakan yang ada di sini dan juga di luar sana, kita boleh bantu dengan cara kita berdoa, dan kalau ada sumbangan yang ada diberikan kepada apa namanya pihak Dewan Pemuda PAS Negeri Selangor khususnya bagi untuk menampung kes ini, maka dialu-alukan untuk kita sama-sama memberikan bantuan kepada pihak Juham dan juga Luham untuk kita selesaikan kes ini dengan baik. Yang terakhirnya, apa juga keputusan yang akan diberikan, verdiknya nanti kita serahkan kepada Allah. Kalau memihak kepada kita, alhamdulillah. Kalau sebaliknya pun kita kena bersyukur sebab ada hikmah-hikmah yang tersembunyi yang perlu kita pelajari. Politik ini bukan pendek, dia panjang perjalanannya. Perjalanan Islam ni panjang. Jadi insya-Allah kita berdoa supaya Allah Taala berikan kemenangan. Apapun, serahkan segalanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tahniah kepada tim Juham Luham. Lepas ini kami belanja makan insya-Allah. Dan juga tahniah kepada Fadil Ustaz Syarhan, nampak gayanya gagah. Tiga hari ni makin gagah. Makin gagah. Dan setelah jawab soalan tadi, barangkali besok boleh jadi lawyer kot. Sempat lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih KP, kita sat sila. Bismillahirrahmanirrahim. Pertamanya saya rafakkan rasa syukur pada Allah Taala kerana alhamdulillah selesai untuk hari ini, dan saya serah keseluruhannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan tiga hari sahaja kes ni berlangsung sebenarnya. Kes ni secara prosedurnya berlangsung tiga hari, tapi kita, saya sendiri prepare ni tiga bulan. Maknanya cuba mencari idea-idea, fakta-fakta bagi membantu supaya apa yang kita nak terangkan kepada hakim dan kepada mahkamah itu dapat diberikan. Cuma Bang Kari dalam banyak-banyak perbicaraan dua hari ini, maknanya hari ini ni soal jawab pada saya ni kita boleh kira 1/5 sahaja berbanding 5 jam peguam kita soal siasat sampai rapat dinding YB Teresa. Hari ini hanya 1/5 daripada apa yang peguam kita telah berikan semalam. Saya pun tak kurang pasti apa dia punya ni. Cuma apa yang boleh saya sampaikan, alhamdulillah saya dapat menzahirkan, memaklumkan kepada hakim dan juga kepada mahkamah bahawasanya kita di peringkat Parti Islam, kita konsisten menyatakan bahawasanya DAP dan pimpinannya anti-Islam. Itu saya nyatakan secara jelas di mahkamah sebentar tadi. Dan kita harapkan ini satu mesej yang jelas kepada mereka-mereka yang ada di luar yang juga mempunyai niat dan maksud yang sama, iaitu anti-Islam. Jadi sekali lagi untuk akhirnya saya ucap terima kasih kepada Tuan Wan Rahimi, Juham kita yang bersama dengan timnya, Saudara Amza, Saudara Hisham dan Nazrin yang bertungkus lumus, dan begitu juga kepada Abah dan Umi saya lah. Yang Umi hampir tiga hari berturut-turut ada di mahkamah untuk bersama-sama, dan juga kepada Ketua Muda juga turut bersama terus dengan kita. Seterusnya sahabat-sahabatlah
para pemuda, guru-guru pasti yang hadir, keluarga, pimpinan-pimpinan yang terus-terus bersama. Jadi saya ucap terima kasih sekali lagi kepada semua. Mohon doa lagi supaya Allah Ta'ala berikan kemenangan kepada kes kita ini. Dan juga lupa kepada Kak Wan, Ketua Dewan Muslimat kita yang juga turut hadir. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Okay.